ada 14 minit berbaki malah 13 sudah dan uh, saya ingin memberi laluan kepada audien di dalam studio bertanyakan soalan jadi uh, siapa dahulu okey silakan tolong perkenalkan okay. sini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum uh, saya nawawi daripada Shah Alam. saya nak tujukan soalan kepada ustaz uh, Fatul Bari yeah. Mat Jahya okey seiring dengan kebebasan bersuara yang kita lihat pada hari ini juga seiring dengan kebebasan media yang ada hari ini kita lihat muncul laman sosial seperti Facebook, kemudian Twitter, kemudian dengan blog. <coughs> Manusia masyarakat hari ini bebas mengulas apa jua perkara, apa jua isu. Hmm. Mereka pantang dengan isu mereka ulas. Hmm. Jadi, uh, sejauh manakah kewujudan kelompok-kelompok seperti ini uh, yang mengulas sesuka hati isu-isu tertentu hmm. untuk uh, melontarkan idea-idea mereka dalam melahirkan modal insan yang baik dan apa pandangan Islam yeah. dalam mengawal golongan seperti ini. Hmm. Kerana di sana ada hadis yang mana uh, Nabi mengatakan orang yang tidak berilmu tapi mengulas sesuka hati ini sebagai ruai bidah. Yeah. Jadi minta ustaz dia memulis. bukan fas alu alu zik. Dia jadi fas alu alul blog. <laughs> Itu masalahnya. <laughs> Silakan ustaz. Okey, terima kasih kepada saudara Nawawi yang bertanya. Uh, apabila kita bercakap tentang orang yang tidak berilmu tetapi sibuk mengulas tentang isu-isu agama. Sebenarnya ada dua perkara di situ. Satu siapakah itu orang yang berilmu? Pada hari ini seperti yang disebutkan oleh Prof Datuk tadi ni agama ilmu agama itu seolah-olah telah diinstitusikan. Menyebabkan orang yang nak bercakap tentang ilmu agama mesti ada sijil. Hmm. Mesti ada tauliah, mesti ada PhD, mesti ada profesor dan sebagainya sebenarnya perkara tersebut tidak pernah dihadkan pun dalam sejarah Islam. Hmm. Para ulama seperti Al Imam Syafi'i, dia bukan lepasan Universiti Islam Madinah ataupun bukan lepasan Universiti Islam Al Azhar, tetapi beliau memiliki ilmu yang subhanallah dimanfaatkan sampai ke hari ini. Yeah. Jadi perlu kita ketahui, agama itu tidak boleh diinstitusikan. Itu satu. Yang kedua, tentang kelayakan untuk mengulas. Sudah semestinya isu-isu semasa, isu-isu tentang agama secara khususnya, hendaklah diulas, dijelaskan oleh orang yang berilmu. Hmm. Kata Nabi di dalam hadis yang disebut, telah disebut tadi secara di penghujungnya, Arwai Bidah, yang mana di awalnya Nabi menyatakan bahawasanya akan datang satu zaman, yang mana yusaddaqu fiha al-kadib, wa yukadzabu fiha al-sadiq, wa yu'tamanu fiha al-kha'in, wa yukhawanu fiha al-amin, wa yantiku fiha al Qalu ya Rasulullah man humur ruwai qala ar-rajulu yatakallam fi amrin amma Iaitu maksudnya, akan datang satu zaman yang mana manusia akan Membenarkan orang yang berdusta itu bercakap hmm. Maksudnya Orang yang berdusta dikatakan dia bercakap benar okay. Orang yang bercakap benar dikatakan dia berdusta Orang yang khianat dikatakan dia amanah hmm. Dan orang yang amanah dikatakan dia khianat Dan kita sudah tiba ke era itu <laughs> Ya benar Dan pada ketika itu kata Nabi akan berkata-katalah Golongan ataupun manusia yang dinamakan sebagai ar Para sahabat bertanya kepada Nabi Ya Rasulullah siapakah itu Ar-Ruwaybidah Nabi SAW bersabda Seorang lelaki yang lekeh hmm. Dia yang lekeh, yang, yang maksud Nabi SAW tidak ada ilmu pengetahuan. Hmm. Tidak ada kemampuan. Tetapi dia bercakap tentang urusan manusia secara umumnya. Hmm. Ini masalah yang kita hadapi. Bila dia tidak ada ilmu, dia mengulas sesuka hati. Di dalam blog, ataupun di dalam Facebook. Bahkan kadang-kadang keluar kata-kata kesat. Apatah lagi jika kita kaitkan dengan perbincangan kita pada malam ini, modal insan yang disesuaikan dengan bulan Ramadan Al-Mubarak. Yeah. Yang mana dalam hadis yang telah saya bacakan tadi, antara ciri-ciri oh, orang yang berpuasa yang disebut oleh Nabi sallallahu mm alaihi wasallam inna masiyamu min al wal Yaitu mengelakkan diri berpuasa tahan diri daripada menyebut perkataan-perkataan yang lagh. Lah. Yeah. Maksudnya perkataan-perkataan yang sia-sia dan mm -hmm. juga perkataan-perkataan yang keji. Ataupun jika seorang itu menghina kamu, kata Nabi fa insa bakahadul. Kalau seseorang itu menghina kamu maka sebutlah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam saim. Aku berpuasa. Yeah. Aku berpuasa. Mm -hmm. Jadi sepat sepatutnya dan sewajarnya perkara seperti ini Uh, bukan lagi menjadi tanggungjawab pihak tertentu Sebaliknya ia menjadi tanggungjawab setiap individu itu sendiri ya. Untuk bertujuan menghasilkan ketakwaan kepada Allah ya. Perubahan perlu dijana bermula daripada diri dan jiwanya sendiri Saya ada, saya, saya ada soalan susulan Tapi saya ingin membenarkan audien untuk ya. bertanya terlebih dahulu Silakan